Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Ilham Fahmi bin Muhammad Zahar 073330. Baiklah. Kali ini saya akan bawakan perbicaraan berkenaan dengan syarah hikam Tok Pulau Manis oleh Tuan Guru Syekh Haji Abdul Rahman bin Abdul Jaafar yang mana beliau dilahirkan pada tahun 1955 di kampung Pendang Kedah dan mendapat pendidikan awal iaitu pengajian secara tradisional di Pondok Pak Juhim Alusta kemudian menyambung pengajian di Pondok Pasir Tumbuh Kelantan. Kemudian beliau melanjutkan pelajaran di Universiti Al-Azhar -Al Kairah Mesir dalam bidang syariah Ahmad dan beliau juga merupakan seorang mursyid dalam tarikat Naqsyabandi Al-Khalidi dan beliau berperanan penting dalam uh, pembangunan di Zawiyah Siddiqiyah Tahkikiyah di Serkam Melaka dalam pembinaan dan pembangunan rohani Anak-anak didikannya dalam penyucian jiwa Tuan Guru Haji Abdul Rahman banyak mengajar kitab seperti Fik, Tasawuf dan Tauhid Secara langsung di Zawiyah Serkam Malah bukan sekadar itu Tetapi pendekatan dakwahnya juga menekan dan menitik beratkan pendekatan dakwah yang Dekat dengan masyarakat iaitu melalui media sosial Di Facebook, di Youtube Aa, dan juga di Instagram. Jadi, melalui situ, beliau banyak mensyarahkan, terutamanya khusus kitab Hikam Syekh uh, Tok Pulau Manis aa, dalam pendekatan sufi yang mana sumbangan dan pengaruhnya besar dalam masyarakat. Yang menekan konsep penyucian jiwa tazkiatun nafs ni dalam kehidupan beragama. Dan beliau aa, sangat menitikberatkan berkenaan dengan ilmu dan membawa kepada amal, membawa kepada ma'rifatullah kedekatan kepada Allah dan cinta akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanamkan pada dalam masyarakat terutama di Jasin di Melaka. Video beliau di YouTube yang mendapat sambutan ramai ribuan penonton yang mensyarahkan hikam untuk pulau bandar sini mendapat sambutan yang baik dan pengisian yang cukup bermakna yang mana antara kandungan ceramahnya yang pertama hati itu sebagai rumah Allah yang mana Allah Ta'ala ini amat cemburu akan hamba yang meletakkan dunia ataupun perkara lain selain daripada Allah. Aa, maka kat situ kata Imam Ghazali aku serahkan sangkar tubuh kepada manusia tetapi hatiku aku serahkan kepada Allah. Tubuhnya jasadnya pada manusia tetapi hatinya tetap kepada Allah. Yang kedua, beliau menitik beratkan kepentingan adab dalam jalan sufi iaitu adablah kepala segala ilmu al-adab bila amal kasyajar bila samar iaitu perjalanan sufi ni yang membuahkan Hablu minallah dan hablu minannas Cinta akan Allah dan adab juga Kasih sesama manusia Kata ulama Agak janggal apabila Seorang itu mencintai Allah Tetapi tidak mencintai hambanya Seperti seorang itu mencintai Kawannya tetapi tidak mencintai Anak-anak kawannya Maka amat perlu Menjaga adab dengan Allah dan Rasulullah Dan lebih-lebih perlu Menjaga adab dengan Makhluk-makhluk ciptaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala iaitu manusia termasuklah guru-guru, para murid, ibu bapa, masyarakat sekali dan sebagainya. Bergaul dengan penuh mesra dan kasih sayang. Itulah jalan sufi yang sebenar. Dan yang ketiga, peringatan tentang amal iaitu orang sufi dia tidak meninggalkan amal. Ha, hakikatnya dia dapat merasai Allah dan sebagainya, tapi dia tidak meninggalkan amal dan menjadikan amal itu adalah sebab untuk dia dapat mendapatkan rahmat dan dia melihat amal itu bukan hasil daripada dia tetapi itu adalah kurniaan daripada Allah untuk Allah memuji balik dia kita beramal untuk Allah uh, membesarkan dia semula maka kita tiada apa-apa hakikatnya dan rahmat Allah itu lebih dekat kepada mereka yang ikhlas kepada Allah Allahumma salli ala Muhammad poin yang menarik Billet tuan guru menitik beratkan peranan ilmu dan kitab tasawuf. Yang mana kitab tasawuf ini hanyalah sebagai panduan, sebagai bimbingan agar kita tidak tersesat dan terbabas jalan dalam menuju ke Maka hakikat sebenar adalah pengalaman kolbi dalam perjalanan tasawuf ini adalah perasaan rohani. Zauki itu, itu adalah buah yang dititik beratkan dan Allah Muazzinallah Muhammad kitab itu sebagai panduan dan guru itu sebagai kepentingan kerana ramai ahli sufi sekarang Fedosufi iaitu uh, semata-mata sufinya zahir sekadar teori tetapi praktikanya tiada malah menjadikan pakaian semata-mata untuk mendapatkan segala-segala tuntutan hawa nafsunya dan menarik juga perbezaan antara muhakid syariat dan muhakid sufi. Di mana muhakid syariat ini dibukakan kefahaman kepadanya melalui amal-amalan syariat, maka dia datangkan hukum melalui dalil-dalil nas-nas syarak. Dan muhakid sufi ini mereka yang dibukakan hijab hati, tersingkap hijab hati mereka oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan mereka memperolehi tajalli makrifat, pengenalan kepada Allah dalam melihat segala sesuatu dia dapat menyaksikan itu adalah pantulan cerminan kebesaran kesempurnaan dan kesyumulan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tidak meninggalkan syariat tetapi menjadikan syariat sebagai kesempurnaan dalam agamanya. Kandungan yang menarik juga ceramah ini berkenaan dengan rahmat Allah dan amalan soleh. Ramai kadang-kadang yang terconfuse kerana ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam illa yataghammadiyat illa yataghammadani Allah min fadlih. Yaitu Nabi sendiri pun tidak masuk syurga kerana amalan tetapi kerana nama Allah. Tapi perlu kita fahami untuk mendapatkan rahmat Allah perlunya ada amalan-amalan salih. Kerana rahmat Allah turun kepada orang yang beramal salih. Baik amalan zahir dan amalan hati. Amalan zahir dengan menyempurnakan ibadat syariat dan amalan hati rasa kerendahan, kefakiran diri kepada Allah. Di situlah Allah akan mencampakkan rahmat. Allah akan mencampakkan kekurniaan Allah SWT sehingga dia boleh mendapatkan ganjaran-ganjaran yang dijanjikan oleh Allah SWT dan sebenarnya adab kita sebagai hamba adalah hanya beramal uh, amal ibadah kita dengan tujuan mengharapkan balasan tertentu adalah tanda kurangnya adab kita kepada Allah Subhanahuwataala kita beramal seperti mana seorang uh, pekerja yang baru masuk bila baru sahaja mula bekerja buat sikit tanya gaji gaji ni gaji bila masuk gaji bila masuk berapa dan sebagainya itu menandakan kekurangan adab kita kepada bos maka di situ lebih lagi kepada Allah Subhanahuwataala kita tugas hanyalah beramal tetapi tugas Allah Subhanahu taala yang memberikan maka kita tunjukkanlah yang terbaik di sisi Allah Subhanahu taala dalam segala apa yang kita lakukan maka kita serahkan kepada Allah macam mana Allah nak beri penyerahan hati itu kita akan dapat lebih lagi daripada itu insyaallah kandungan ceramah ini juga uh, membicarakan berkenaan dengan jalan-jalan untuk mendapatkan ma'rifatullah ma mengenal Allah Subhanahu Wa Taala mestilah melalui zikir yang hidup. Zikir yang bukan sekadar lilisan tapi ia fokus kepada nur dalam kalbu. Zikir itu masuk ke dalam kalbu. Fokusnya itu dihantar ke kalbu. Kan dalam selawat kita, dalam zikir kita, dalam segala perkataan kita untuk memuji Allah ini kita masukkan ke dalam kalbu sehinggalah setinggi-tinggi zikir itu adalah ismu zat Allah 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 masuk dalam kalbu sehinggalah tak terkeluar lagi perkataan tapi degupan jantungnya sentiasa Allah Allah Allah. Di situlah ia akan menyucikan hati yang karat. Hati yang penuh dosa ini sehingga tersingkap segala makrifat kepada Allah Taala dan fana daripada dunia. Ha, kisah Nabi Yusuf alaihi apabila wanita masih pandang terpotong tangannya. Baru saja memandang Nabi Yusuf tetapi ini apabila pencipta Nabi Yusuf yang melihatkan keindahannya Maka terpotonglah hati kita bila kita benar-benar ma'asyat pada Allah Terpotong daripada dunia dan fana kita daripada dunia Dan menyaksikan hanya Allah SWT Di situ dia akan melahirkan tawaduk yang hakiki Bukan dibuat-buat tapi dia hasil daripada syuhud terhadap keagungan Allah SWT Bila melihat Allah, maka hati akan tunduk kerana dia sedari dan dia faham dan dia uh, merasai bahawasanya dia kenal man arafah rabbahu faqad arafa nafsahu siapa yang kenal diri dia akan kenal Tuhan yang maha segala-galanya daripada dirinya tiada apa-apa InsyaAllah kita pergi ke analisis dan ulasan berkenaan dengan kandungan ceramah tadi Bahawa tauhid sufi yang dibawakan oleh Tok Pulau Manis ni sangat penting bagi seorang salib Dan bergantung pada amal kata Tok Pulau Manis ia adalah tanda kejahilan seseorang aa, Kerana aa, amal ini adalah tetap daripada Allah SWT bukan kerana kita yang melakukannya di situ akan menimbulkan keakuan, keegoan, rasa dirilah yang merupakan segala-galanya yang menyebabkan suara itu boleh jatuh ke syirik khafi, syirik dalaman yang mengakukan keakuan dirinya bukan lagi melihat Allah Subhanahu Wa Taala yang berikan pertolongan. Maka kita tidak boleh kata dan kita tidak boleh tinggalkan amal, tapi kita, kita uh, tidak memandang kepada amal. Kata Rabbi Atul Adawiyah, jalan kami adalah meninggalkan pandang kepada amal, bukan meninggalkan amal. Dan kesempurnaan agama itu diperoleh hasil last itu pada ihsan. Islam, iman dan ihsan. Dan ihsan itulah antara tandanya adalah hatinya sentiasa terhubung dengan Allah. Hidup dan sentiasa musyahadah dan memandang Allah dan merokobah merasai pengawasan aa, dirinya di bawah Allah Subhanahu SWT. Dan dunianya di tangan tetapi hatinya adalah Allah Subhanahu SWT. Ha, sebab itulah sufi ni tidak meninggalkan dunia tapi manfaatkan dunia untuk memakmurkan alam tetapi hatinya tetap Allah Subhanahu Wa Taala. Fanaknya terhadap Allah Subhanahu Wa Taala bukan lagi pada dunia. Maka kata arif billah man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Siapa yang kenal diri maka dia kenal kepada Tuhan Allah Subhanahu Wa Taala. Persoalannya bagaimana kita nak mengenal diri? hakikat diri ini sebenarnya tiada apa-apa. Dalam kitab Al-Walid uh, Ibrahim Al-Malik dikatakan sebagai diri ini adalah sifat pantulan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam setiap uh, daya kita, ilmu kita, pengetahuan kita, kudrat kita dan sebagainya sebenarnya menceritakan tentang sifat-sifat uh, Allah Subhanahu Wa Taala nak menceritakan tentang kesempurnaan Allah Subhanahu Wa Taala sebab itulah dia kenal dirinya lemah dirinya tiada apa-apa ditarik semua itu kosonglah dirinya tiada apa-apa uh, semuanya adalah kerana izin Allah Subhanahu Wa Taala semuanya adalah kerana pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala berfirman pada surah Az-Zariyat ayat 21 wa fi anfusikum afala tubsirun dan pada diri kamu sendiri adakah kamu tidak melihatnya Allah tajalikan sifatnya ada pada diri kamu ha, boleh bergerak dan sebagainya kalau kita nampak itu adalah daripada Allah maka di situ dia akan melahirkan tahid sufi yang membawa kepada fanatnya kepada Allah dan merasai kasih sayangnya Allah kepada kita Allah letakkan sedekat-dekat tempat untuk kita kenal kepada dia itulah tanda Allah sayang kepada kita meskipun kita lalai Allah masih lagi beri peluang Allah masih berikan kita nikmat supaya kita tetap bersyukur dan kita kembali mengenal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka uh, Allah Masalli Muhammad ikan untuk pula manis ini yang oleh tuan guru Haji Abdul Rahman ini uh, sangat penting yang um, menceritakan menyedarkan kita berkenaan dengan hakikat amal dan kedekatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang baik itu datang daripada Allah yang lemah itu datang daripada kelemahan diri saya sendiri dekatnya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala سكان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته والله اعلم